bago na makakayaan. So, dah masa nak swap lagi, ni dah pergi sana kan? Dia... Kita buat kita buat dekat bilik kan? Dekat bilik tak buat dah? Tak buat dah. Haa, sini. Haa, swap di sini, dia pergi sana lah. Cincin apa semua tu ada tak? Eh, cincin dah lah. Ada?